Anke. Sí. Vino. No va no. Pero va muy bien, va. ¿Cuánto hora sí? En la va muy bien. Sí. Sí. Ay. Kuri, diga, ahora sama ni juga solo. Jarak ya. Abu orang. Ibu ni chain, ni nak laki ni juga solo. Vino, wok mad ni pun ni nak laki ya. Ika ni sih ni ngapu lagi. Aku pun ni kisah dari tenena. Ii, saya diri kuat, ha, ni lah, ni ahi kuat, ha, ni lah baik kuat, musuh jema. Apa, ni lah lagi, anda, bu, saya ada lah. Ibu apa kasur rodo? Ibu apa kasur rodo, orang? Oh, wah musuh jema. Orang, ni begini kau, ni musuh muiye aja ahi. Orang itu sama lagi musuh tuai, ha, biru. Jara. Ahi, kulu balik ala. Bajara, ikhlala wa. Makhlal. Oh, ika aku mako. Primo, ni dia furwa dong ni dong orang dia fur. Nabi dong orang dia bajara. Am dong orang dia sel. Aku mau pasi aku boleh fura. Ota pasi aku. Dong orang, ini musuh tua yang satu. Iba era ni nengah pula. Nada aku kau nengah letoi ni aku tu nengah. Nama aku furwa nabi sekarang letoi furwa. Aku ika tui. Sekarang aku tui. Aku ika tui. Bajara. Wah iba tui bi iba tui sini. Bajara aku nengah pula. Ah, dong no. Oh, mah bungasu. Itu bungasu apa ibu bungasu ni? Dong no. Ama fikir kalau buka buka, baca ram tara. Binu, akhirnya tuan, ini dong no terus kita tuh ini. Baca ram. Nemi vena e mama. Como ia do cono guiangata, nebe nga minonta, nebe tru do cono ko. Ata bia ta sini. Ata nega tenna. Do mono do ronde. Kulumal denga ni, ari tegrla ko ga teni. Ni be fura ya ga teme. Wa ya be ya be me. Eh. Ka minonte. Aja, atela. Ba jara atela na te ma ne tru to la do. Ba jara. Eh, lame. O ma sebe do. Eh, ba jara yele go tenna go. Ne ta to la de plane ba jara. Eh, binu. Lame sa. Allah, eh bukan yang kata bajaran. Kena siti. Eh limun barang kui. Bajaran itu. Ibu ada di rumah. Ah ah ah, bajaran. Eh, ni kan dia mana? Ni kan dia li bajaran. Eh, betul sah. Bajaran ni kan. Mana kui? Bajaran mula. Mana dia fura dua kasih buah? Aduh, apa ni? Ini bukan pasal darul lagi. Aja. Kalian jangan lagi. Eh, bajaran. Eh, uzuri, uzuri, uzuri. Ni mana ni di fura? Ada. Abidu. Eh limon parang kui. Bagus. Oh, bagus. Sangat sangat. Sangat sangat. Soro. Malah imajinasi. Dah lesi trik.